Kerajaan Australia mengesahkan Novak Djokovic sudah diantar pulang dari negara itu. Djokovic, pemain tenis lelaki ranking nombor satu dunia, pada malam Ahad meninggalkan Australia hanya beberapa jam sebelum bermulanya terbuka Australia selepas Mahkamah Persekutuan Sebulat Suara mengekalkan keputusan kerajaan untuk membatalkan visanya. Selanjutnya, Zaini Ahmad ada butirannya. 10 hari selepas ketibaan beliau di Melbourne untuk mengejar rekod 21 Grand Slam di juara tenis terbuka Australia, akhirnya Novak Djokovic gagal mencapai matlamat beliau setelah diarah keluar dari negara ini kerana gagal mematuhi syarat kemasukan. Kesemua tiga hakim Mahkamah Persekutuan Australia sebulat suara menolak rayuan Djokovic untuk mengubah pembatalan visa beliau. Pemain tenis nombor satu diiringi dua pegawai imigresen untuk menaiki pesawat Emirates ke Dubai lewat semalam, namun destinasi beliau seterusnya tidak diketahui. Kemasukan Djokovic di Australia tanpa menerima suntikan vaksin COVID-19 menimbul kemarahan di kalangan ramai rakyat Australia, khususnya penduduk Melbourne yang terpaksa menjalani perintah berkurung paling lama di dunia. Menteri Imigresen Alex Hawkes mengguna kuasa beliau membatal visa Djokovic dengan alasan kehadiran beliau di Australia mampu mengapi-apikan sentimen anti-vaksin di negara ini. Peguam Djokovic gagal meyakinkan Mahkamah Persekutuan bahawa pengusiran pemain dari Serbia itu sebaliknya akan memerangsang lagi sentimen anti-vaksin di kalangan penyokong beliau. Pengurusan Djokovic bermakna beliau menghadapi larangan dari memasuki Australia selama tiga tahun dari sekarang. Namun hari ini Perdana Menteri Australia Scott Morrison membayangkan larangan tiga tahun ini mungkin akan dipertimbangkan sekali lagi mengikut budi bicara. Dan tenis terbuka Australia hari ini bermula secara rasminya di Melbourne dengan juara bertahan Naomi Osaka maju ke pusingan kedua setelah menewas Camilla Osorio dari Colombia. Perhatian kini tertumpu kepada pemain dari Spanyol Rafael Nadal yang juga turut mengejar rekod 21 Grand Slam. Beralih pula ke perkembangan COVID-19 dan jumlah jangkitan baru varian Omicron setakat ini mencecah 86,000 dengan 40 kematian di seluruh Australia. Victoria mencatat 22,500 jangkitan baru dengan 6 kematian manakala New South Wales mencatat 30,000 jangkitan baru dengan 17 kematian. Queensland pula mencatat 7 kematian manakala Canberra ACT lebih 1,600 jangkitan baru dengan 1 kematian. Menurut Ketua Jabatan Kesihatan Queensland, statistik menunjuk kebarangkalian golongan yang gagal menerima suntikan vaksin memasuki ICU adalah 24 kali ganda lebih tinggi berbanding mereka yang telah menerima vaksin. Sementara itu, Ketua Menteri Victoria Daniel Andrews mengumum penerimaan 3 juta unit rapid antigen test yang akan diedar percuma buat permulaan kepada pekerja barisan harapan pihak berkuasa mengecam sesetengah pihak yang cuba meraih keuntungan menawar kit rapid antigen test semahal RM1500 melalui online dan lebih RM200 di stesen minyak dan kedai runcit walaupun harga borong hanya serendah RM12. Dan berita baik bagi pelajar asing yang kini hanya dibenarkan bekerja tidak melebihi 40 jam setiap 2 minggu demi memenuhi kekurangan tenaga kerja akibat jangkitan Omicron yang menggugat pengedaran barangan keperluan ke pasar raya, kerajaan Australia kini telah membubar had 40 jam itu justru membenarkan pelajar asing menambah shift kerja mereka. Dengan itu sekian rangkuman berita dari Australia, saya Zaini Ahmad, TVS Melbourne. Sementara itu, Brunei mula membenarkan sekolah dibuka secara berperingkat merangkumi kanak-kanak tadika berumur 7 hingga 9 tahun yang telah menerima dua dos vaksin untuk menghadiri kelas secara bersemuka. Paula Malaeli ada butirannya. After five months of Negara Brunei Darussalam dealing with their second semi-lockdown, it appears that things may be slowly improving in the Sultanate. as of this week, the education ministry has made the decision to reopen schools by using a phased approach. they've assured parents and students that they will aim to help all those involved as they return to school in this new norm. children from year 7 to 9 who have already received their double vaccinations will now be joining the older students from year 10 to 13 who were the first batch to resume face-to-face -face classes earlier this month. It's a positive sign that hopefully things really are stabilizing, as the Education Ministry has also stated that toddlers aged three to four can head back to kindergarten. However, of course there are some caveats and a mandatory measured degree of caution. Preschoolers may attend school five times a week. However, the attendance is to be capped at 30% and only once a kindergarten has met the necessary health requirements. The younger children will be required to wear face masks during their lessons and playtime and will undergo weekly antigen tests. Brunei are eagerly awaiting the arrival of Pfizer vaccines, which is specific for children aged 5 to 11. The aim of having as high a degree as possible of Brunei's 400,000 plus population, regardless of age, seems to be on the right path. To date, 93.7% of the country has been fully jabbed, with an additional 30% receiving their boosters. From Bruno Darussalam, this is Paul Ali for TVS. Pantai Pasifik Jepun dilanda tsunami pada Sabtu akibat letusan gunung berapi dasar laut di negara Tonga. Tsunami setinggi 1.2 meter direkodkan di Bandar Amami manakala tsunami 1.1 meter di wilayah Iwate. Ikuti perincian bersama-sama Hazuki Ijima. Agensi Meteorologi Jepun mengeluarkan amaran tsunami setinggi 3 meter mungkin melanda beberapa pulau di barat daya Jepun. Meskipun tiada laporan kecederaan atau kerosakan besar, agensi itu berkata tsunami kecil kurang daripada 1 meter dikesan melintasi kawasan pantai pasifik negara itu. Pihak berkuasa di Kepulauan Barat Daya, wilayah Kagoshima, dan kawasan pantai timur laut menggesa penduduk setempat berpindah daripada kawasan berkenaan. Sementara itu, Pusat Amaran Tsunami Perkhidmatan Cuaca Kebangsaan Amerika Syarikat turut menggelarkan amaran tsunami bagi pantai barat Amerika Syarikat dan Kanada serupa serutusan gunung berapi meranda Tonga. Gunung berapi itu yang terletak 65 km di utara Ibu Nugala Tonga Nuku Aloha telah mula memuntahkan abu-debu dan asap pagi Jumaat. Hazuki Ijimat, TBS Tokyo Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri Jendela Global malam ini. Saya Febrak James, salam hormat dan selamat malam.